guys, welcome back to my video. Kau nak tengok dah video yang motor merah tadi, yang rem macam nak mati, idling tak ada, timing tak ada kan. Okay, so benda ni aku nak share sikit lah. Kebiasaan berpunca daripada karburator korang yang kotor, ha, ataupun kalau korang tak bawa motor selalu pun jadi juga macam ni, ha. Sebab kita Vespa klasik ni minyak bercampur dengan tuti. Kadang-kadang tuti tu bila lama-kelamaan dia boleh menjadi habuk ataupun taik lah, senang bahasa cerita, senang bahasa kampung dia panggil taik. Okay, lepas tu kadang-kadang tersumbat pun boleh jadi sebenarnya. Okay, tip yang pertama, kalau korang malas nak buka karburator, korang just hidupkan macam tadi dan tarik cok dan rem ataupun pulas throttle tu sampai habis. Bagi dia betul-betul berasap semua, baru korang tutup cok dan tengok idling dah ada, timing dah ada, kira maknanya okey lah tu. Dan kalau tak jadi juga, tip yang kedua, kena buka juga carburetor. Buka top cover carburetor, buka air filter dan buka main jet dan pilot. Okey, tembak ataupun ambillah dawai, cuci sikit tengok. Kalau tak jadi juga, kena bawa pergi bengkel, tembak angin sebiji carburetor. InsyaAllah, semoga tip ini bermanfaat kepada owner-owner Vespa klasik guys. Vespa moden tak payah. Okay, lebih baik naik Vespa. Check it out.